Okay, kita sekarang dekat pelepasan WCE RHB First Highway Century Ride. Pelepasan pertama 160 km daripada Plaza Tol Lekir ke Plaza Tol Cangkak Jering dan patah balik 160 km. Kita punya tim dah masuk dah tu, tengah dah. Tak boleh nak masuk dalam. Kita sekarang dekat Plaza Tol Lekir lah. Tunggu dalam 6.45 akan berlepas 160 km dulu.